4. Hey, 4. 4. 0332 Bravo. 6-2. Hey, 3. 3. 0341 Bravo. EAS pack 3. 1-2. Hey, 1. 1. 4-30. Ready? 4-23. Five, 3. Echo. 1. I love Echo. Ready. 0031 Echo. Yes. 5-5. 1-2. Echo. 2. 1-1-7-3 Bravo. 1. I love Echo. Ready. 0034 Echo. Yes. 8-6. Echo. 2. 1-4. Take 1. 1. 0971 Bravo. 6-6. Six, six. Take 1. 1. 0962 Charlie. 2-0. Take 2. 2. 0511 Alpha. Pack 6. 1-9. Take 1.